pengalaman menarik. Ya. Korang jumpa Ali dekat bus stop. Ada. Amel ajak satu kampung naik atas stage. Oh yes. Sebab masa tu technical problem. So then, nak buang masa kena bagi kerap semua atas stage. Habis satu tahun ke taman naik atas stage. Mel 10 orang. Ada 10 orang. Lebih lah. Gombak. Tiga tahun lepas. Dekat Gombak Batu K. Kau ambil kau siap. Band lah, everyone kan band. Oh, kalau band, Fairmont. Aduh. Okay, saya DNCE. DNCE. Coldplay. Imagine Dragon. Yeah! Kita akan ke China. Kita akan janji kita akan pergi China. Tak ada. Betul. Kita plan kita orang. Itu plan kita. Masa tu 5 tahun kita mesti dah tahu bahasa Cina, English, Melayu. Kita orang nak belajar cakap Cina. Kita orang akan hire cikgu mesti seorang bahasa Cina, English mesti tera. Okey, kepada Sakurati yang teruskan menyokong kami dan kepada yang suka dengan lagu kita orang, teruskan menyokong kami dan nantikan lagu terbaru dan album kami semasa dapat. Baju. Okey, ini baju baru kita orang. Polaroid, boleh beli RM5, postage tambah RM10. Okey. Bye.